Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Macam mana dengan Haji punya kedudukan? Okey. Okey. Aircon macam mana? Okey, Sejuk. Sejuk, bilik dia pun sejuk juga. Okey, macam mana Haji punya perasaan datang ke sesi kali ni? Ada secaria? Dia ceria. Semangatlah. So, daripada mana tadi? Daripada pergi makan, lepas tu pergi library. Daripada makan pergi library. Lepas tu dekat dia datang ke library ni buat assignment lah. Betul. Jadi buat assignment apa? Assignment harta pusaka. Harta pusaka tentang fake. Menarik juga. Berapa ramai datang tadi? Ada 2 orang. Okey. Dan tunggu lagi 2 orang nak duit. Dia ramai lah belajar ni. Timur lah. Dia orang semua sekali kos lah. Sekali kos. Biasa Adi datang sini kerap lah dekat library. Kerap juga. Boleh katakan tiap hari selain hari cuti. Selain hari cuti datang sini lah. Selain daripada dekat area library ni, dekat mana lagi yang Adi biasa untuk study? Tak ada lah, tapi biasa kalau balik rumah dekat library UTP, kat situ okey. Dekat library UTP. Bila dekat, maksudnya bila Hadi balik rumah tu, dia akan study jugalah. Cuma dia akan pergi dekat library, dekat universiti terdekat rumah dia. Betul. Berapa jarak kalau daripada rumah? Tu dalam 5 minit. Dalam 5 minit macam tu lah. Tu bila Hadi datang sini tadi dah makan lah. Makan lah. Makan kat mana? Kat Maid. Bawah tu ada macam meja sleeping. Tenaga semua cukup, tidur apa? Cukup. Okay. Baik. Jadi sebelum kita nak mulakan, saya nak ulang balik semula lah tentang apa benda yang perkara yang kita bincangkan pada isu yang pertama. Jadi pertama sekali saya nak ulang segala apa yang kita akan ceritakan pada hari ini semuanya tertakluk di bawah Akta Kerajaan. Dan sekiranya Hadi dengar apa-apa saja perbualan kita ni di luar sesi ni, Hadi boleh laporkan ataupun Hadi boleh info lah kepada saya punya penyelia iaitu Puan Huda. Jadi sekali lagi saya minta izin Hadi untuk saya rekod video ni. Dan Hadi minta tadi untuk hanya nampak tangan saja lah kan, supaya sebab Hadi ada ni kan. Supaya saya faham. Jadi itu Akta Kerajaan tentang sesi kita kaunseling ni. Okay, untuk masa sesi kita biasanya macam saya katakan pada sesi yang pertama, masa kita akan berjalan selama 45 minit hingga ke 1 jam. Jadi kalau Hadi ada kekangan masa ataupun apa-apa, Hadi ada kekangan masa buat masa sekarang? Saya ada nak buat kerja sikit. Ada nak buat kerja sikit. Maksudnya Hadi perlukan berapa lama masa untuk buat? Dalam 25 minit. 25 minit. Okey, baik. Kita akan cubalah untuk selesaikan. Jadi pada sesi yang lepas, Hadi telah menceritakan pada awal sesi yang pertama Hadi datang dan Hadi ceritakanlah Hadi duduk di mana. Hadi duduk di Syed Iskandar. Hadi ada adik-beradik 4 orang. Dan Hadi belajar di universiti. Dan Hadi duduk di area perumahan universiti lah. Jadi Hadi datang menaiki motor dan balik juga menaiki motor dan belajar sama-sama dengan kawan. Jadi isu yang Hadi kongsikan pada sesi yang lepas adalah berkenaan dengan kejaya. Isu yang Hadi kikkan berkenaan dengan kejaya. Jadi Hadi kata Hadi pernah bekerja di 3 tempat. Yang pertama, Hadi bekerja di kedai gadget. Yang mana dekat kedai gadget tu Hadi cakap
Hadi dapat gaji sebanyak 1,800. Dan kerja yang kedua, Hadi bekerja di kedai barangan elektrik, yang mana gajinya 1,900. Dan yang kerja ketiga adalah di kedai hotel ataupun perhotelan. Hadi masuk di dalam industri perhotelan ataupun resepsionis, yang mana gaji di tempat tersebut adalah 1,700. Jadi ketiga-tiga pekerjaan yang Hadi pernah ceburi ni, ada antara salah satu pekerjaan yang Hadi mempunyai masalah. Contohnya seperti di kedai gadget, yang mana ada isu yang berlaku. Hadi ada isu dengan tauke ataupun bos di kedai gadget tersebut, yang mana kerja di kedai tersebut, bos Hadi tak bayar gaji ataupun lambat bayar gaji ataupun tak masukkan gaji Hadi pada sepatutnya pada bulan-bulan tersebut. Jadi Hadi rasa macam sangat, masa tu Hadi rasa tension ataupun Hadi rasa tak senang lah dengan perbuatan bos tersebut, yang mana tambah pula dengan ada kroni-kroni dalam pekerjaan tersebut. Cuma lepas setahun Hadi bergelumang dengan masalah tersebut, Hadi pindah kerja kan. Hadi pergi ke kedai barang elektrik pula. Hadi cuba dalam masa 3 bulan macam tu kan. Maksud dalam kedai tersebut Hadi pun rasa okey, selesa. Dan kemudian Hadi tukar kerja ke resepsionis hotel. Dan pekerjaan tersebut Hadi rasa macam lebih lagi selesa kerana dilayan dengan adil dan juga sama rata. Jadi itu sedikit sebanyak recap ataupun saya ulang baliklah tentang apa perkara yang kita telah bincangkan pada sesi yang pertama. Jadi untuk sesi yang kedua ni, kita cuba untuk bincang dan mencari pelan tindakan untuk menyelesaikan masalah Hadi yang lampau ni. Maksudnya Hadi mengalami pengalaman lampau, yang mana Hadi membawa pengalaman tersebut sehingga pada hari ini. Jadi sebelum itu saya nak tanya Hadi dulu, apakah matlamat Hadi pada sesi yang kedua ni? Okay, matlamat saya cuba nak cari jalan keluar untuk masa yang akan datang, supaya tidak berlaku lagi perkara yang sama yang berlaku kepada saya di waktu masa yang lepas. Jadi maknanya Hadi nak ubah perkara yang lama, ataupun Hadi cuba untuk tangani isu ataupun masalah yang ada pada sesi yang pertama. Baik. Jadi sebelum tu, berdasarkan dengan isu yang lepas, macam mana progres Hadi, ataupun Hadi ada memikirkan idea yang terlintas di dalam pemikiran Hadi untuk Hadi hadapi isu pengalaman lampau tersebut? Apa yang terlintas dekat apa yang saya fikir untuk menangani benda yang saya dah hadapi ni adalah saya akan cuba buat kerja apa yang sepatutnya sahaja. Maknanya dia bukan kerja saya tak buat. Macam dulu yang bukan kerja saya pun orang suruh buat, saya buat. So saya belajar daripada kesilapan tersebut, maka kita dibayar untuk kerja yang sepatutnya kita buat sahaja. Itu pertama. Dan bercakap benda berkaitan pekerjaan sahaja, tidak mencampur adukkan antara kerja dan personal. Itu yang saya dapat fikir untuk dapat mengelakkan masalah yang lebih lanjut lagi dekat masa hadapan kalau saya bekerja dekat dalam industri. Jadi untuk prinsip hidup Hadi lakukan apa saja demi untuk kerja, untuk mendapatkan sesuatu perkara yang halal dan juga untuk kepuasan hati Hadi lah, tapi dengan cara yang betul. Jadi dekat sini saya lihat Hadi ni bergerak daripada sokongan luaran kepada sokongan dalaman. Okay.
Dan Hadi juga mengembangkan kemahiran dan memperoleh nilai Hadi itu sendiri untuk memenuhi kehendak Hadi. Yalah, sebab manusia boleh menangani masalah. Okey, manusia boleh menangani masalah hidup sendiri jika dia tahu ataupun dia sedar akan keadaan di sekelilingnya. Jadi sewaktu Hadi di dalam kerjaan tersebut, apakah kesedaran Hadi yang Hadi rasa macam kalau dekat tempat kerja tu apa perkara yang tak sepatutnya berlaku dan perkara yang sepatutnya berlaku itu disalahgunakan? Apa yang Hadi perasan? Okey, apa yang saya perasan antaranya sebagai pekerja kita beri rehat ada spesifik time. Tapi kita rehat, contoh kita rehat dalam 30 minit sahaja. Tapi kita rehat, dah rehat, kita pergi kedai balik, kita tampil, lepas tu kita sama rehat lagi 30 minit. Itu tak boleh dah. Maknanya itu mengular lah, mengular 30 minit yang seterusnya. Itu pertama. Yang kedua, bila berlakunya public holiday ataupun cuti-cuti, so company kena bagi triple pembayaran gaji mengikut akta bekerja lah. Maknanya kata dia kena bagi 3 kali ganda gaji untuk orang tersebut. Tapi apa yang berlaku dekat saya, gaji tidak dibagi triple, dia just bagi double sahaja. So mana lagi satu bahagian saya. So itu yang tak dibagi. And then yang saya nampak kesilapannya lagi ialah supervisor dia sewenang-wenangnya memotong gaji kita. Dia macam kita, kalau kita tak teliti betul-betul satu persatu daripada mana gaji kita dapat, dia akan potong sikit sampai saya kehilangan dalam 400 gaji saya daripada 1,500. So saya persoalkan lah mana datang apa semua, mana kenapa hilang apa semua. Dan benda ni pun saya dah naik ke buat surat, saya bagi dekat HR. Inilah benda yang agak saya anggap sebagai benda yang tak sepatutnya berlaku lah dalam institusi pekerjaan. Jadi Hadi lihat bahawa ada kekangan-kekangan ataupun perkara-perkara yang tidak sepatutnya berlaku dalam pekerjaan tu. Contohnya macam tak sepatutnya potong gaji, okay? Dan ada pekerja-pekerja yang mengular. Hadi umpamakan sebagai mengular lah. Okay. Jadi Hadi rasa apa perkara yang dahulu tu, maksudnya seperti perkara-perkara yang tidak dapat Hadi dapat pada waktu kerja Hadi tu, yang boleh Hadi rasakan Hadi ubah untuk kegunaan waktu sekarang. Jelah macam Hadi sebelum ni Hadi bekerja, sekarang Hadi belajar. Jadi macam mana Hadi nak mengubah ataupun Hadi nak tukarkan perkara-perkara yang negatif tersebut kepada perkara yang positif untuk Hadi? Contoh macam kalau di keburukan di tempat kerja, macam bos tak bayar gaji. Kalau di sini kita klasifikasikan sebagai mesyarah. Macam mana kalau Hadi rasa Hadi dapat satu perkara lah, satu tindakan yang Hadi boleh buat ataupun satu tindakan yang Hadi nampak, macam Hadi boleh ubah tindakan tersebut daripada buruk kepada baik. Macam contoh di universiti sekarang lah, kalau di tempat kerja tak bayar gaji isu dia. Kalau di universiti sepatutnya dapat markah, tapi lecturer potong markah. Macam mana Hadi nak mengatasi masalah tersebut? Okey, so ialah kita buat kerja ataupun kita belajar melakukan tugasan mengikut penilaian yang sepatutnya yang diberikan oleh syarah. Okey, tapi bila mana kita punya pekerjaan atau tugasan kita tidak diberi markah sepatutnya, maka kita kena bersungguh-sungguh berjumpa dengan dia, bertanya
doktor, kenapa markah saya jadi macam ni, apa yang menyebabkan markah saya dipotong. Itu pertama, nak tahu kenapa. Yang kedua, kita kena tanya kat dia, apa yang saya boleh buat untuk saya gain saya punya markah ni. Itu yang sepatutnya student kena ambil satu langkah yang lebih proaktif, yang mana dia lebih cakna tentang dia punya masalah hidup ni. Okay, baik. Itu adalah antara salah satu faktor lah. Maksudnya Hadi cakap, kita apa-apa segala permasalahan sekalipun, kita mestilah berjumpa dengan orang-orang atasan ataupun orang yang sepatutnya kita berjumpa. Itu adalah perkara yang pertama. Betul? Jadi selain daripada berjumpa ataupun cara tersebut untuk kita atasi masalah, ada cara lain yang Hadi fikirkan lebih baik. Antaranya ialah bila kita diberikan tugasan dalam tugasan teamwork, maka setiap orang kena melakukan tugasan yang diberikan sama rata, yang mana tidaklah berlakunya free rider. So bila berlakunya free rider ni, seorang tu mendapat markah percuma. Dan kalau kata kerja tu tak perfect, tak lengkap, maka dia akan efek dekat semua orang juga. So asal pangkal ni kita kena mencegah daripada yang tak buat kerja ni, dia kena buat kerja, dia kena bertanggungjawab. So kalau kata daripada awal kita dapat cegah, dekat akar umbi kita dapat cegah orang macam ni, so insyaAllah dalam team itu tak kena ada masalah lah. Baik, faham. Jadi saya nampak di sini, di idea atau cadangan kedua Hadi tentang kita mestilah bekerja di dalam satu pasukan. Okay, baik. Jadi bila kita kerja dalam satu pasukan, kita akan dapat lihatlah teamwork ataupun kerjasama di antara kerja-kerja orang lain juga dapat dilihat, supaya tidak ada free rider macam Hadi cakap kan. Hadi katakan free rider di dalam sebuah group. Jadi itu juga berkait sebenarnya Hadi, saya boleh tambah, itu juga berkait dengan pekerjaan yang Hadi ada dahulu, yang Hadi pernah bekerja dahulu. Contohnya macam kalau sekarang Hadi kata apa sahaja assignment ataupun kerja yang Hadi dapat mesti buat dalam group. Pekerjaan yang dahulu juga perlu juga Hadi bekerja di dalam satu pasukan, sebab antara belajar dan juga bekerja, mungkin belajar lebih relax dan kerja agak struggle ataupun stres kita katakan. Cumanya yang penting tu adalah teamwork, supaya tidak ada kroni di dalam contoh pekerjaan, dan ataupun tidak ada kroni di dalam pembelajaran, ataupun kita katakan sebagai sekarang ni budak-budak universiti lah, banyak yang kroni kan. Betul. Jadi saya satu kekuatan ataupun satu lagi kehebatan yang saya nampak pada Hadi ni, saya nampak Hadi mempunyai keyakinan yang tinggi, dan Hadi juga seorang yang jujur di dalam membuat sesuatu pekerjaan. Jadi apakah impian yang ataupun Hadi rasakan Hadi nak capai? Kalau waktu kerja Hadi rasa Hadi nak kumpul duit nak bagi pada mak ayah kan. Jadi kalau di waktu belajar ni, apakah yang Hadi rasa Hadi nak capai dan juga Hadi nak bawa kepada family Hadi ataupun mana-manalah orang-orang yang terdekat Hadi? First, bila menyebabkan saya belajar ni, apa yang saya nak capai pertama ialah ilmu tu sendiri lah, yang mana kita belajar tidaklah semestinya menggunakan just hafal untuk exam saja. Bila exam dah kita lupakan apa yang kita belajar. Saya tak nak macam tu. So saya nak benda yang saya belajar ni saya ingat dan saya boleh applykan kat masyarakat nanti. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang saya belajar ni ialah kita nak membalas jasa mak ayah. Walaupun kita takkan mampu membalas jasa mak ayah, cuma setidaknya mereka dapat melihat kita berjaya. Macam mana kita nak berjaya? So apa yang saya buat sekarang ni ialah menjaga saya punya CGPA. Saya punya GPA, kalau boleh kita buat yang terbaik dalam setiap mata pelajaran dan subjek. Kita score.
itu yang saya sedang usahakan. Jadi boleh saya tahu Hadi sekarang Hadi berada pada SEM yang ketiga. Kedua. Okay. Jadi pada waktu SEM yang pertama Hadi dah capai CGPA berapa? 3.72. Adakah pada keputusan tersebut Hadi rasa macam Hadi sudah berjaya untuk membanggakan ibu bapa, ataupun Hadi rasa macam ada sedikit lagi yang perlu Hadi bekerja keras? Sebenarnya ada sedikit lagi yang perlu saya bekerja keras. Sepatutnya saya nampak kawan-kawan saya bekerja sama juga macam saya buat, bekerja ataupun study macam saya buat. Cuma mereka dapat CGPA 4 flat dan saya dapat 3.7 lebih. Saya fikir apa kurangnya saya sebenarnya. So itu yang saya akan cuba lagi improve untuk semester ni. Baik, itu untuk pembelajaran. Kita balik pula pada pekerjaan di alam pekerjaan Hadi yang lampau. Macam mana pernahkah Hadi mencapai sesuatu target di dalam pekerjaan Hadi yang lepas yang Hadi rasa macam aku dah berjaya di tahap ni untuk aku bagi sesuatu untuk ibu aku, untuk adik-adik aku? Okay, pada tahap yang lepas macam saya kata saya bekerja dekat bahagian early trade, yang mana kat situ ada KPI, yang mana basic kat situ dalam 1,800, yang mana 1,800 tu just basic. So kalau saya bekerja keras kena dengan KPI, saya dapat time tu dapat 3,000, 2 kali ganda. So saya dapat 3,000. So 1,000 saya saving, 1,000 saya bagi mak dengan adik-adik, dan 1,000 lagi untuk saya guna harian saya. So bagi saya itu pencapaian yang agak membanggakan bagi saya, dan saya dapat tengok ahli keluarga saya dalam keadaan gembira dan dapat meraihkan gaji pertama saya. Jadi kalau Hadi rasa macam pekerjaan yang lampau Hadi dah telah capai, itu dengan dengan material lah, maksudnya dengan kebendaan, duit, harta, Hadi dah capai 3,000 dan Hadi berjaya bagi ibu 1,000 dan adik 1,000 dan lebih Hadi simpan. Jadi untuk pengalaman yang baru ni, untuk sekarang yang mana Hadi berjaya untuk capai dekan 3.7 ke atas, adakah Hadi rasa macam lebih baik Hadi bekerja yang dahulunya Hadi rasa macam aku boleh bagi sesuatu kepada ibu bapa, ataupun yang sekarang ni Hadi rasa macam lebih baik aku belajar dengan sungguh untuk aku bila aku dah berjaya nanti aku bagi sesuatu yang lebih pada ibu aku? Mana kata dulu pun saya dah kerja untuk bagi dekat family, dan saya nak cuba lebih lagi. Bila saya belajar ni, why not saya kena buat lebih lagi. So kita dapat peluang untuk khidmat yang lebih, sumbang yang lebih untuk family. So saya akan cuba belajar sungguh-sungguh, dan guna citizen saya akan dapat untuk buat lebih lagi yang saya telah bagi kepada family. Jadi Hadi tak patah semangat untuk belajar, dan Hadi rasakan material ataupun duit bukanlah segalanya. Di mana pelajaran juga sangat penting lah. Walaupun bukan sekarang, tapi pada masa akan datang Hadi akan dapat mencapai sesuatu dan beri sesuatu kepada ibu dan adik-adik Hadi. Salah satu kehebatan ataupun Hadi punya kekuatan adalah berusaha dengan sungguh-sungguh lah untuk mencapai sesuatu matlamat dan juga memberikan sesuatu juga kebaikan kepada family. Baik, di dalam sesi ini juga saya nak cadangkan sesuatu lah kepada Hadi, apa yang supaya Hadi boleh bawa untuk masa yang akan datang. Hadi boleh lakukan sesuatu untuk diri sendiri tentang apa yang sebenarnya Hadi nak lakukan untuk manfaat kepada orang lain. Jadi manfaat yang Hadi dapat ni Hadi perlu beri dan kongsikan juga kepada orang ramai. Dan juga pengalaman-pengalaman Hadi yang lampau ni, contohnya macam pekerjaan Hadi dah nampak apa yang buruk dan apa yang baik.
Jadi di alam pembelajaran, maksudnya Hadi daripada bekerja, Hadi balik semula ke tempat belajar, Hadi ceritakan, Hadi bawa semula, kongsikan manfaat yang mana ada pro and con tentang alam pekerjaan. Untuk Hadi ceritakan kepada kawan-kawan Hadi yang tak bekerja, yang belum bekerja ni. Jadi saya harapkan dengan waktu pun Hadi cakap sekarang pun dah 25 minit kan. Sebab Hadi cakap Hadi nak cepat, Hadi ada urusan lepas ni. Jadinya saya harapkan dengan apa plan tindakan dan juga apa isu yang kita kongsikan, apa yang kita rungkai ini, yang kita bincangkan ini dapat Hadi lakukan. Dan juga saya harap Hadi dapat melihat, saya harap dapat melihat perubahan Hadi pada sesi yang akan datang ni. Jadi memandangkan sesi kita pun yalah dah 25 minit seperti yang Hadi minta, dan saya kotakan janji saya pada Hadi. Kita sebelum kita nak tamatkan sesi, saya nak minta sikit masa untuk Hadi untuk saya rumuskan sedikit rumusan yang ada tadi. Hadi datang ke sesi ni tadi dengan Hadi kata Hadi okey semua, Hadi dah makan, Hadi datang sini dengan kawan-kawan untuk Hadi belajar tentang hadis, tentang usul fiqh. Jadi dalam sesi ni juga saya tanya juga tentang matlamat Hadi, apakah yang Hadi nak dalam sesi kedua ni. Jadi Hadi cakap Hadi nak untuk Hadi tahu, untuk Hadi keluar daripada jalan masalah ni, dan untuk Hadi capai sesuatu untuk dibawa kepada masa yang akan datang. Jadi saya telah ringkaskan bahawa Hadi pernah bekerja di 3 tempat dan sebagainya. Dan saya juga telah memberi Hadi pelan tindakan, dan Hadi juga telah memberi idea. Contohnya macam Hadi beri cadangan tentang kita perlulah bekerja sebagai satu pasukan, yang pertama. Yang kedua, jika ada apa-apa masalah, mestilah kita usulkan, kita cadangkan ataupun kita jumpa sendiri orang yang sepatutnya berada ataupun orang yang perlu kita jumpa pada waktu tersebut. Jadi saya nampak di situ Hadi banyak mengeluarkan idea, dan Hadi juga banyak kekuatan diri Hadi sendiri yang ada. Jadi Hadi sebenarnya seorang yang kuat. Okey. Jadi kalau ada apa-apa perkara yang berbangkit ataupun berkaitan dengannya, kita akan selesaikannya pada sesi yang ketiga nanti. Jadi kita tamatkan sesi ini dan sambung pada sesi yang terusnya. Terima kasih Hadi sebab sesi ini. Assalamualaikum.